Selamat pagi Jen. Selamat pagi Jeku. Jen sudah makan tadi tak? Sudah, tadi saya pergi kafe. Saya makan nasi ayam dengan kawan saya. Oh, nasi ayam. Cikgu hari ini juga makan nasi ayam. Sedap kan nasi ayam dekat kafe? Ya, sedap. Dan hari ini kami akan teruskan dengan sesi yang sudah lepas. Hari ini cikgu akan menerangkan masalah yang Jen sudah cerita sesi yang lepas ini, yaitu masalah keuangan Jen. Sebelum bermula dengan sesi, cikgu nak tanya, adakah jarak sesuai, adakah suhu bilik ini sesuai? Saya rasa jarak okey dan juga suhu selesa lah cikgu. Dan sebelum bermula dengan sesi hari ini, Jen masih ingat tentang peranan kamu, peranan cikgu dan juga etika kerahasiaan? Saya rasa untuk etika kerahasiaan itu saya ada sedikit lupa sudah. Bolehkah cikgu terangkan sekali kah? Boleh. Etika kerahasiaan ini ialah Jen boleh ceritakan apa-apa saja kepada cikgu dan cikgu akan menjaga rahasia Jen. Tetapi sekiranya kerahasiaan Jen ini telah menjejaskan kerahasiaan kamu dan juga menjejaskan keselamatan rakan-rakan sekeliling atau orang-orang sekeliling, dan terpaksalah kerahasiaan ini terbatas, cikgu akan beritahu kepada orang-orang berkaitan untuk menjaga keselamatan Jen dan keselamatan orang sekeliling Jen lah. Baik cikgu. Dan hari ini kami akan bermula dengan penerokaan, yaitu cikgu ingin Jen ceritakan tentang masalah keuangan yang Jen hadapi, yaitu kenapa Jen akan mengalami masalah keuangan ini. Sebenarnya lah, ibu bapa saya akan bagi saya duit setiap bulan untuk macam makan dekat sekolah ataupun beli barang-barang yang saya suka lah. Tapi saya tidak menggunakan duit itu untuk makan dekat sekolah, tapi saya guna untuk beli kosmetik, sebab saya rasa lah itu sangat cantik, saya sangat suka lah, dan saya beli macam itu lah. Dan cikgu dengar kamu biasa guna uang yang ibu bapak bagi untuk beli barangan mewah. Ya. Kenapa Jen berminat untuk beli barangan mewah ini? Saya rasa mungkin sebab saya rasa sendiri saya tidak cantik lah, sebab saya selalu tidur lewat, sebab saya seorang yang sangat nak bersaing dengan orang lain dalam bidang akademik lah. Macam saya nak keputusan saya baik, jadi saya setiap hari akan belajar sampai midnight lah. Dan ini akan membawa kesan kepada macam muka saya kelihatannya sangat letih, dan juga macam mata saya macam pindah eyes macam tu. Dan saya kurang yakin lah, saya nak beli bahan-bahan itu untuk macam meningkatkan keyakinan diri saya, macam itulah cikgu. Cikgu dengar kamu guna uang untuk beli barangan-barangan ini karena kamu belajar sampai sangat lewat malam. Ya. Dan kamu akan ada macam tender eyes, dan kamu guna barang-barang ini untuk meningkatkan keyakinan diri. Ya. Ibu bapak kamu tahu kamu mengalami masalah ini tak? Masalah yang keyakinan diri tidak tinggi ke, ataupun masalah pindah eyes itu? Bukan. Ibu bapak kamu tahu kamu belajar sangat lewat dan kamu guna barang-barang ini untuk meningkatkan keyakinan tak? Ibu bapak saya tahu, sebab mereka juga tahulah saya sangat mementingkan muka saya mak. Jadi mereka tidak menghalang saya, sebab mereka macam pemikiran mereka lah macam at least saya happy, dan yang lain tidak penting lah macam tu. Adakah ibu bapak kamu
risau tentang kamu karena kamu belajar sampai sangat lewat malam? Mereka risau lah, tapi mereka tidak dapat menghalang saya, sebab ini minat saya. Sebab saya nak bersaing dengan orang lain, dan keputusan saya kena baik. Kalau tidak baik, saya tidak dapat menjaga tempat pertama saya dalam kelas. Nampaknya ibu bapa kamu pun sangat setuju dengan apa yang keputusan kamu lah. Ya, mereka sangat puas hati lah, sebab saya selalunya dapat tempat pertama dalam kelas. Oh, nampaknya cikgu dengar macam kamu sangat hebat dalam akademi. Terima kasih cikgu. Boleh cikgu tahu tentang tadi kamu sudah cerita kamu tidak guna uang ini untuk beli makanan di sekolah. Ya. Dan macam mana sekiranya kamu lapar di dalam kelas? Kalau saya lapar dalam kelas, saya minum air sahaja, ataupun macam ada makanan ringan dalam rumah kan, saya ambil sikit dan makan di sekolah untuk menjimatkan uang itu untuk beli bahan-bahan. Dan tapi makanan ini kamu makan pun tidak cukup kan, cikgu rasa? Ya, makan pun tidak kenyang. Jadi ini akan menyebabkan saya kurang fokus lah dalam kelas. Jadi saya selalu ditegur oleh guru walaupun saya tempat pertama. Macam guru akan rasa saya macam sombong lah. Kamu ingat kamu tempat pertama dan boleh tidur dalam kelas saya kan, macam tu. Dan adakah ini menyebabkan kamu terpaksa untuk guna masa malam untuk mengulang kaji dengan lebih bersungguh? Ya, ini menjadikan satu kesan lah kepada saya, sebab saya pagi saya dalam kelas, sebab saya lapar, saya tidak dapat fokus untuk belajar. Jadi saya dipaksa untuk menggunakan masa malam untuk macam refresh apa yang cikgu ajar pada pagi itu. Cikgu nampak sekiranya kamu tidak dengar dalam kelas dan terpaksa lah kamu guna lebih masa untuk mengulang kaji macam topik-topik yang kamu tidak faham. Ya. Boleh cikgu tahu kecuali dengan barangan-barangan mewah, adakah kamu guna wang yang ibu bapa bagi dalam mana-mana? Saya kecuali daripada beli itu kosmetik lah, saya selalu menggunakan wang untuk keluar makan-makan dengan rakan, sebab saya dengan rakan saya kami kuat makan. Jadi kami selalulah pergi itu buffet, sebab buffet dapat makan banyak-banyak kan. Tapi buffet itu dia sangat mahal, dia macam 50 hingga 70 ringgit. Tapi tak tahulah mengapa semasa makan buffet saya dengan rakan macam tidak kuat makan. Tak tahulah mengapa, dan saya rasa ini juga salah satu bidang saya sangat banyak guna duit. Kamu guna duit yang ibu bapa bagi kecuali dengan beli barangan mewah, kamu juga pergi makan dengan rakan-rakan. Ya. Boleh cikgu tahu kamu satu minggu pergi berapa kali tak? Macam seminggu akan pergi 3 kali saya rasa, sebab Isnin hingga Khamis, sebab tidak ada masakan sebab kena pergi sekolah. Jadi saya selalunya makan dengan kawan pada Jumaat, Sabtu dan Ahad. 3 hari itu malam kami pergi makan. Cikgu dengar lah kamu pergi makan buffet satu minggu 3 kali dan harganya 50 hingga 70. Kalau kira macam ni, 1 kali 60, 3 kali 180. Begitu banyak. Ya. Dan sekiranya kamu menghadapi masalah wang tidak cukup guna, macam mana kamu mengatasi? Kalau tidak cukup guna, saya akan ambil dengan ibu bapa lagi lah. Tapi tak boleh banyak kali, sebab
mereka juga bagi saya banyak. Dan kalau saya banyak kali nak duit yang lain daripada mereka, mereka akan tanya saya, mana duit kamu guna, macam tu. Macam saya akan takutlah mereka tanya soalan tersebut sebab mereka tidak tahu saya keluar makan buffet dengan kawan. Sebab mereka rasa makan buffet sangat bazir wang. Cukup nampaklah ibu bapa pun sangat tidak setuju dengan kamu makan buffet banyak kali satu minggu. Ya. Dan macam mana Jen jawab semasa kamu minta uang ekstra dengan ibu bapa? Saya cakap saya nak beli kosmetik saja sebab mereka setuju saya belikan. Tapi mereka tidak setuju lah saya makan buffet. Jadi saya cakap lah, oh itu new edition punya, sangat cantik, saya nak beli. Saya nak meningkatkan keyakinan saya. Dan mereka akan bagi saya duit lah untuk beli. Dan melalui sesi pada hari ini, cikgu sudah tahu kamu guna duit ibu bapa yang kamu bagi untuk beli barangan kosmetik dan juga keluar makan untuk rakan-rakan. Ya. Dan ada apa-apa yang Jen nak ceritakan lagi? Saya rasa tidak ada lagi, cikgu. Dan sesi pada hari ini, cikgu sudah memahami tentang masalah Jen, yaitu masalah kewangan Jen akibat cara pengurusan kewangan Jen ada mungkin kurang sesuai lah. Dan pada sesi yang akan datang, cikgu akan berbincang dengan Jen untuk mendapat strategi untuk mengatasi masalah ini. Oh, baik cikgu. Dan harap pada sesi yang akan datang, Jen boleh datang sini berjumpa dengan cikgu lah. Baik cikgu, terima kasih cikgu. Bye. Bye bye cikgu.